Nampaknya jam sekarang menunjukkan pukul 9, uh, 3 minit. Ah, suasana di Carnival Rio oh Now ni semakin meriah. Di belakang saya ni, ah, ini adalah, siapa tak kenal? Ah, ini adalah panah. Dan juga ini adalah anak panah dia Jadi saya bersama dengan Encik Sufian hari ini Mana salah seorang individu uh, yang sentiasa untuk mengangkat uh, sukan sunnah ini uh, Terus dikenal di antara di kalangan generasi muda kita Assalamualaikum Encik Sufian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Encik okay. Sufian, kalau kita lah anak-anak muda ni Apa perkara asas yang perlu kita tahu tentang panah dan juga anak panah ini? Uh, pertama yang perlu dia tahu Dia nak tahu macam mana kesukaan dia untuk memanah hmm. uh, Kalau dia ada suka memanah Maka dia akan pilih Macam mana suka memanah tu Cara dan nak, cara nak belajar dia Okey sekarang ini adalah panah. Mungkin boleh Cik Sofian boleh ceritakan uh, tentang apa part-part uh, asas dan juga macam mana nak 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 tuju sesuatu apa target tu. Baik. Okey, dalam panah dia kita kenal uh, dia hmm. besar, dia panggil besar. Oh. Uh, dia ada lim dia. Bahagian uh, panah dia berbuat daripada epoxy fiber dan dia ada siah dia, Aa, dia siah dan ada gauji. Ya dia mana tali akan alu di dalamnya. Okey dan tali digunakan string nylon ataupun uh, fast track. Okay. Dan ada lagi berbagai jenis tali -lah. okay. Dan cara yang mudah okay. untuk dia memanah hmm. Uh, Pertama dia mesti tahu dominan mata dia, mana dominan mata kiri atau dominan mata kanan. Apabila dia dah faham tentang perkara tersebut, maka dia akan cuba letakkan diri dia dalam keadaan posisi yang selesa untuk mana. Maksudnya selesa tu apa sahaja posisi ataupun memang kena macam ni? Dalam kita mazhab dan pemanah pun ada cara-cara dan step dia. Tapi sebahagian yang ada yang kita tahu, kita macam kita dalam solat kita akan buat cara tertib macam solat, kita gunakan cara dalam memanah. Ah ha, itu kelebihan salah satu dia. Okay. Kalau kita, Sekarang tunjukkan. Maka kalau kita letak anak panah, maka okay. kalau kita main tam, kita akan letak di di jari, ibu jari dan tangan kita pegang kuku dan kita akan tarik seperti penumbuk dan kita akan tarik. Ini ha, teknik dia untuk kita pegang. Dan betul-betul kena rapat di di, di di, kena rapat di tepi pipi dalam mana dia mesti dia, paras telinga dia. Ah ha, itu kesempurnaan okay. dalam mana. Cik Sofian boleh tunjukkan tapi jangan jangan aim oh. kat kamera kita nanti oh. hilang pula siaran ni kan. Okey, boleh tunjuk je. Tunjuk je macam mana kita nak aim. Ha. kalau kita nak aim ah uh, kemenyar jarak dia point jadi ha. kita ada tangan kita di sini okay. uh, tangan ni menentukan kita punya zero okey ah uh, bila kita letakkan kalau kita main three finger ha. kita akan letak di sini maka kita akan masuk arrow dia ha. uh, tangan kita macam ni tiga, tiga. ataupun dia apa kolonya kita akan buat macam ni lah okay. uh, cuba letakkan di posisi letakkan di posisi muka okey posisi muka posisi pers bersedia ah begitu selalunya kalau dia saya nampak ada beberapa saiz. Ya. Adakah ia menentukan kejauhan mata aa, anak panah ini? Dia cuma teknik lah. Ha, kalau sebenarnya kan banyak teknik dia pull and push yang lebih mudah hmm. aa, untuk bagi kekuatan sama ada berapa poundis yang tinggi atau rendah. Tetapi apa benda ya, apabila dia nak gunakan aa, sebagai pemanahan yang tepat, maka dia akan latih diri dia, tarikan dia mesti mengikut kadar pound yang dia boleh tarik. Aa, tarik macam kita tahu berapa pound kita tarik, tangan kita tak gegar dalam 10 saat, maka itu adalah uh, lingkungan paunis yang layak untuk dia lah. Ah. Eh, jadi ke, macam mana pula dari segi sambutan uh, masyarakat yang membeli dan juga memiliki panah? Uh, hampir beberapa tahun ni saya cebur dalam bidang ni. Permintaan dia memang begitu mengladiskan InsyaAllah. Okey. Dan juga kalau tadi saya cakap ada saiz sederhana ni. Ada juga saiz besar saya nak angkat di sini. Ini saiz besar eh. Uh, ini dipanggil uh. Bebo lah. Ini dipanggil? Bebo. Bebo. Ah. Bebo. Apa beza dia? dia okay. Traditional juga. Sejak sekejap, sekejap. Okey pegang. Okey. Dia dia traditional juga. Ha. tapi kerana dia buat riser daripada kayu ciku dan kita gunakan lim terekakan dia untuk sama dengan bentuk riser yang ada sekarang recurve dalam dalam market ah. Okay. Tapi saya nampak beza dia sini ada ada uh, window dia. Ada window. Ya, ya. Ha? Tujuan dia untuk ada orang orang kidal, ada orang kanan. Uh, window tu menentukan sama ada di mana arah panah yang perlu letak. Pegangan bow tu sendiri yang dia nak pegang. Okey, maksudnya kalau anda kidal ke anda biasa ke tangan kanan tangan kiri boleh saja menggunakan panah ini lah tidak ada masalah. Ha. ha, jadi ini memang menggunakan kayu ciko. Dari segi Hai. force ataupun daya yang diperlukan adalah yang mana lagi besar? Dia sama aja, ha, Cuma kekuatan poundage tu Yang kata berapa pound Berapa pound ah ha, Itu yang menentukan Berapa laju dan jauhnya panah tu boleh pergi Okey, Dan yang paling menarik sebenarnya Kalau kita cerita tentang panah ni Kita akan lengkap Kalau nanti mungkin ada satu Rezeki bingkisan kita akan lakukan Macam mana untuk Memanah bersama dengan kuna, kuda Kuda ha, Ah Selepas ini Tetapi sebelum itu Kita berehat seketika InsyaAllah selepas ini Kita kembali lagi dalam selamat pagi Malaysia Sebelum kita berehat Saya nak singgah ke bus seterusnya kalau ini kita bercerita tentang anak panah. Satu lagi, pakaian tradisi masyarakat kita, masyarakat Melayu adalah tanjak. Jadi sejak kebelakangan inilah, macam beberapa tahun ini, ramai sudah mula kembali menggunakan tanjak. Ada yang menggunakan tanjak hari raya, pergi... Apa hari tu filem Akila viral pun pergi wayang pun pakai tanjak juga. Jadi hari ini salah satu boost di Carnival Rio adalah menjual tanjak. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Jadi mungkin boleh puan boleh ceritakanlah koleksi tanjak yang ada di sini dan juga boleh didapati oleh pengunjung-pengunjung dalam Carnival Rio now. Okey, hari ini kita lebih menumpukan kepada belia lah hmm. uh, tanjak hari ini. Jadi saya buat tanjak hari ini yang pertama kita pun nak, nak perkenalkan batik. Jadi kita hmm. nak bagi belia pakai batik. Sebab belia ni susah nak pakai batik orang muda ni kan. Tapi handsome hari ini pakai batik. Oh, terima kasih. <laughs> uh, ini kita buat batik, kita kita gabungkan dengan kain cotton hitam. Hmm. Jadi orang muda akan suka sebab dia ada hitam, boleh pakai dengan t-shirt, boleh pakai dengan kemeja, boleh pakai apa saja. Okey. Uh, okay. Dari segi sambutan macam mana? Kalau tadi saya cakap kan, orang pergi tengok apa filem yeah. tu, dah pakai, dah pakai tanya, ...tanjak sekarang ni. Ya betul. Sambutan alhamdulillah. Aa, sejak tengok tengok wayang ni, semangat Melayu tu dah naik sangat. Aa, jadi orang pun dah aa, dulu orang malu nak pakai tanjak ni orang segan tapi sekarang ni semua anak-anak muda orang tua semua golongan semua pakai okay. dari segi reka bentuk pula macam mana design okay. aa, yang ni kita modenkan sikit bentuk aa, Maknanya kita tak bawa bentuk warisan Jadi kita menjaga warisan tu Di samping itu kita menjaga warisan tu aa, Kita buat bentuk yang kreasi sekarang Bentuk moden. Uh, kita olah dia jadi bentuk yang model lah. Uh, boleh laras, uh, boleh sesuai pakai dengan kemeja, sesuai yeah. pakai dengan t-shirt. Uh, katakanlah macam tiba-tiba pelanggan datang, eh saya ada kain sendiri nak buat, kain songket dulu-dulu. Boleh tak uh, apa uh, mereka bentuk daripada kain yang disediakan oleh pelanggan? Boleh, boleh. Kita boleh. Boleh, insyaAllah. Okay. Boleh ke saya nak cuba satu? Boleh. Okay, yang mana paling paling handsome untuk saya? handsome, <laughs> eh? Okay. Sarungkan. Sarungkan. <laughs> macam mahkota pula, eh? Okay macam mana kalau kalau disarungkan eh kalau cara pakai okay. dia apa, apa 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 kriteria dia kat mana setengah-setengah orang, okay. orang pakai ini kat depan ha, ha ikatan ni ikatan laras ni mestilah berada di telinga kanan ha? Ha, untuk orang biasalah untuk macam kita ni di telinga kanan di telinga kanan ha ya yeah. yeah. ha, ha bat, barulah bentuk dia betul dekat depan tu ha, ha. kalau dalam segi warisan sejarah dia ada ciri-ciri yeah, lain ada, lah ada ada ha, ha. okey. jadi ini adalah kain batik dan juga kain ha, water. cotton. batik Malaysia ni eh batik, batik Malaysia. Malaysia, ha batik Malaysia sama dengan saya pakai lah ya yeah. Okey, dekat bawah ni pun ada juga. Ni songket-songket saya nak tunjukkan sikitlah lah. Alang-alang kita kat sini kan, ini menarik juga. Mereka mahkota Alam. Mah, mahkota. Mahkota Alam. Alam. Ha, tapi dah di dah dikreasikan lah. Ha, sebab ikatan dia pun kita buat ikatan laras. Jadi kita nak bagi semua orang pakai. Ah, ha. Okey, ada macam ni juga. Ha. Eh, ada ada ni. Ini boleh keluarkan ke kalau okay, nak pakai? Okey, cuba-cuba. cuba. Oh, begitu. Hmm. Boleh sorok dan boleh jadi eh, macam ni je kan? Boleh. Okey. Sekarang kan Tren-tren nak pakai raya Kan orang Boleh. dah uh, Dah pakai tanjak kan Boleh lah saya ni Kena pakai baju-baju hijau lah Lepas ni saya uh, kan? Tak apa dia tak perlu Pakai yang Melayu Dia tak perlu sekat, uh, Sama kena uh, Dia kena pakai lain-lain okay. uh, Kalau pakai sama tu pengantin <laughs> Okey lah Nanti saya cari pasangan saya pengantin Terima kasih banyak-banyak Puan sama. Ini untuk saya ke apa ni <laughs> puan Terima kasih banyak-banyak eh. Okey kita berehat seketika Kita kembali selepas ini Ada satu bingkisan kas untuk anda Untuk Karni Warioh Now Di Dataran Pahlawan Melaka Silakan